So very crowded, sesak, ramai orang. Kita akan makan ke teppanyaki, makanan yang halal di sini. Ramai orang, makanannya yang halal. Jadi ya, yeah. Already scan? Ya, yeah. Now we can choose. Ah, ada orang dah, dah scan dah, check in dah. Lamb atau beef? Huh? Pilih sahlem atau pilih? Ayah apa? Winter melon. Winter melon. Okey, kasih saya winter melon dua. Tapi winter melon dia tak ada gula kan? Winter melon tu manis tu. Okey, okey, okey. Okay. Alright. Very sexy, dua beef. Ya, okey. 39 dollar. Tengok ramai orang. Tengok dia akan masak. We will cook. Okay, special, special. Today we eat seafood. Okay, kita makan seafood hari ini. Ada udang, ada scallop. Ya, yeah, ada daging sapi, iaitu daging lembu. Nah, kita tengah tunggu masak. Ini juga nak ikut lah. Yang ini juga tak boleh lah. Aku nak cili juga. Aku nak cili. Pasal dia mesti nak kena tuan korang. Panas lagi. Ini memang sebab panas. Panas kan? Panas lagi. Ni apa? Sotong. Sotong bertelur. Sama oyster. Ya, itu daging kita. Oyster. Daging kita kan? Sebab sebab. Panas. Hai. Sarah. Entahlah, tak kenal lah. Tak ada muka, tak ada kena. Jul. Wah, bestnya. Sedap, enak, lazat. Okay.
Yummy yummy. Panas lagi lah. Salmon dengan daging, wow. Dengan ada prawn. Kita tak order salmon, kita order seafood. Next time kita try order lain. Wow, very delicious. Panas lagi. Habis makan dan terima kasih kerana menonton video ini di tempat kedai Jepun. Kita akan stay tune pada minggu hadapan. We will continue next week and next time. Thank you for watching. Bye.